Hai guys, kembali lagi ke channel YouTube aku. Alright, untuk video kali ni aku nak menceritakan tentang negara India. Tapi sebelum tu kita layan intro dulu. India adalah sebuah republik yang terletak di Asia Selatan dan negara berpenduduk kedua terpadat di muka bumi, sekaligus merupakan negara demokrasi yang terbesar di dunia. Dengan populasi seramai 1.3 bilion manusia, India memiliki lebih daripada 100 bahasa yang berbeza. Justru sepanjang 5 tahun aku bergelumang dalam dunia backpacking, aku boleh katakan bahawa India adalah negara yang paling aku suka. Aku dah travel selama 8 bulan di sana, dari Kashmir di utara sampai Kanyakumari di hujung selatan, dari Gorontalo di barat hingga Kolkata di Teluk Bengal. Aku dah berkelana ke 19 negeri dan perjalanan aku masih belum selesai sebab ada 10 lagi negeri yang berbaki. Apa yang istimewanya India di mata aku? Terlalu banyak untuk diceritakan dan tak mungkin cukup untuk aku mendeskripsikan India dalam satu video pendek. Tapi apa yang boleh aku katakan, India adalah sebuah negara berjuta warna. Warna-warna itu pula kadangnya saling berlawanan, di mana setiap sudut-sudut kehidupan negara itu dapat dilihat dari berbagai sisi yang bertentangan. Negara ini dibentuk oleh kontras warna-warna kehidupan yang beragam agama, mistik, duniawi, kebudayaan hingga kemodenan. Semuanya berpadu dengan dinamik dan harmoni, penuh paradoks dan kontradiksi. Hindustan, yang secara harfiahnya bermaksud tanah orang Hindu, adalah tanah di mana berbagai kepercayaan hidup bersama. Ada umat Islam yang bangga dengan tradisinya, membayangkan Pakistan yang berkeliaran dalam imajinasi, tapi tak mungkin melepaskan cinta mereka pada India. Ada penganut Jainism dengan kemegahan kuil-kuil dan lukisan syurga nirwana mereka. Ada orang Sikh yang tak pernah bercukur janggut dan memotong rambut. Ada Sami Buddha, pendeta Kristian, pengikut agama Bahai, dan orang-orang Majusi yang menyembah api. Semuanya berpadu indah bersama ribuan tahun tradisi Hindu yang berwarna-warni. Selain tu, tak keterlaluan kalau aku katakan India adalah destinasi travel yang spektakular yang sentiasa meningkat popularitinya saban tahun. Jadi ini dia beberapa poin apa yang istimewanya India dekat mata aku, dan mungkin poin-poin aku ni boleh jadi sebab kenapa korang patut having experience dekat India at least sekali. Pertama, ada banyak yang negara ni tawarkan kepada para pelancong. Geografi India yang penuh warna itu sendiri dah menarik ramai pengunjung serta berbagai pengiktirafan antarabangsa. Walaupun luas India cuma 1/3 daripada US, tapi secara total ada 38 tapak warisan dunia UNESCO berdiri di sini. Selain daripada kawasan-kawasan luar bandar, ada banyak lagi tempat-tempat luar biasa untuk dilihat dan diteroka. Gunung-gunung tinggi, jurang dan lembah yang dalam, padang pasir yang luas, pantai yang memutih, pulau-pulau peranginan, hutan tebal, dataran kering, tanah pertanian yang produktif, sungai yang mengalir, dan banyak lagi keajaiban semula jadi yang lain. Contohnya kalau kita pergi ke sebelah utara, ada banjaran Himalaya yang memanjang dari Jammu Kashmir hingga ke Arunachal Pradesh di timur laut. Di selatan ada banyak pantai yang seakan tak berpenghujung. Di sebelah barat, kalau kita lihat dari atas peta, ada setumpuk wilayah kering kontang yang kosong, terbentang lebih daripada 400,000 km persegi sampai melepasi sempadan Pakistan. Di sinilah budaya Rajasthan, Sindhi dan Gujarat berpadu menghasilkan warna-warni membara di tengah muramnya padang pasir. Di situlah Gorontalo, dan di sebelah timur pula ada banyak wilayah eksotik yang mempunyai berbilang kaum yang terisolasi dari India sebenar.
Kedua, India selalu dianggap sebagai destinasi untuk para backpacker je sebab wajah negara itu sendiri yang nampak miskin, kotor dan mundur, especially dekat media. Tapi realitinya tak macam tu. Sebenarnya kau boleh lakukan perjalanan dengan semurah atau semewah seperti apa yang kau nak. Depends dengan bajet masing-masing sebab setiap orang pasti ada expectation dia sendiri terhadap tahap keselesaan yang dia inginkan. Even kalau kau nak travel like a king pun boleh. Ada banyak istana lama yang boleh dihuni setelah diubah suai menjadi hotel 5 bintang, especially dekat belah Rajasthan. Itu belum lagi kereta api mewah yang membawa penumpang berkeliling India pada harga tambang yang tak kurang dari $3,000, houseboat eksklusif yang menyusuri backwater Kerala dan Tasik Dal dekat Kashmir, dan macam-macam lagi. Sebagai pilihan, orang mungkin lebih prefer untuk menginap di guest house atau homestay, dan pilihan tu memang sentiasa ada. Sekarang ni hostel backpacker pun dah moden, bersih dan sangat welcoming. Jadi stigma orang yang beranggapan India hanyalah destinasi untuk para backpacker memang tak valid sama sekali. Ketiga, hospitality. Ada satu pepatah lama India yang mengatakan Atithi Devo Bhava, yang bermaksud tetamu tu adalah Tuhan. Orang India menganggap ianya satu kehormatan yang besar untuk mempunyai tetamu di rumah, dan mereka akan sedaya upaya untuk beri tetamu tu merasa senang dan selesa. Sungguh aku pernah rasa semua tu sebab most of the time aku stay dengan penduduk tempatan. Dekat Tamil Nadu, tuan rumah sanggup berdiri dekat sebelah aku masa aku sedang makan, sampai aku rasa awkward bila dilayan sampai macam tu sekali. Dekat Kashmir, negeri di mana majoriti penduduknya Muslim, aku tak henti-henti diundang oleh orang-orang yang mengajak aku menginap dekat rumah dia orang. Lucknow, kota yang terkenal dengan adab and tahzib, which means kindness and hospitality, mempunyai penduduk yang sangat ramah dan pemurah. Di India, aku pernah tinggal dari sekecil-kecil pondok orang miskin yang terletak dalam hutan hinggalah sebesar-besar rumah agam bak istana dekat ibu kota. Walaupun jurang darjat yang besar macam tu, cara orang India meraihkan tetamu diorang langsung tak ada beza. Perut kau akan sentiasa kenyang, tidur malam kau akan sentiasa hangat. Percayalah. Keempat, seperti apa yang aku cakap pada awal tadi, India adalah negara yang harus korang pergi at least sekali untuk korang keluar dari zon selesa dan cuba melihat kehidupan dari sudut pandang yang berbeza. To be honest, bukan semua orang boleh adapt dengan kejutan budaya India. Ada yang kata nama India tu sendiri merupakan akronim dari I never do it again. Pergi sekali je dah ibarat mimpi ngeri. Ya, memang betul. Aku ada seorang kawan yang pernah ikut aku ke India 3 tahun lepas, dan hasil dari kunjungan tu dia dah fobia dan takkan jejak lagi ke negara ni. Tapi bagi aku, pengalaman India ni justru akan menjadikan kita jenis manusia dengan dua kemungkinan. Sama ada kau betul-betul bencikan negara ni atau kau akan jatuh cinta sedalam-dalamnya kepada India. Aku jamin setiap orang pasti berubah lepas keluar dari India, sebab India akan mengubah korang dari segi perspektif, persepsi, stigma sampai mentaliti, sama ada menjadi lebih baik atau lebih buruk. Kelima, bukan semua tempat di India tu tak selamat untuk wanita. Ya, memang betul ada banyak publicity negatif tentang keselamatan wanita. Jadi cerita-cerita macam ni lah yang membuatkan pelancong wanita asing menjadi takut nak ke sana. Tapi kalau korang tanya aku akan cakap jangan percaya dengan media. Pergi dulu dan rasa sendiri. Sebab aku dah jumpa ramai backpacker perempuan yang travel solo berbulan-bulan dekat sana. Ada beberapa bahagian dekat negara ni yang jauh lebih mesra dari bahagian-bahagian lain. Ramai yang kata India Selatan tu lebih baik dari India Utara. Tamil Nadu khususnya, negeri yang sangat aku syorkan untuk traveler perempuan. Keenam, sejarah. Bila bercakap tentang gemilang masa lalu tanah India, apa benda yang pertama sekali muncul kat kepala korang? Tentunya Taj Mahal, sebuah binaan yang tak pernah hilang daya tarikannya. Bukan sekadar monumen terkenal, tapi juga merupakan salah satu daripada 7 keajaiban dunia. Sejak ia siap dibina sekitar tahun 1630, Taj Mahal terlihat seperti kisah dongeng di tebing Sungai Yamuna. Alright, bagi yang tak tahu, Taj Mahal ni sebenarnya adalah makam yang berisi jenazah Mumtaz Mahal, isteri kepada seorang maharaja Empayar Mughal, iaitu Shah Jahan. Dibangunkan sebagai lambang kecintaan sang suami kepada isteri. Tapi binaan ni pula bukan kaleng-kaleng. Ia mengambil masa selama 22 tahun untuk disiapkan serta menggunakan 20,000 tenaga kerja. Bagi ramai orang, kunjungan ke India memang takkan lengkap kalau tak singgah ke Agra. Walaupun tiketnya agak mahal bagi ukuran pokok
poket backpacker yang pokai. Tapi percayalah, Taj Mahal memang berbaloi untuk korang lawat. Masa aku pertama kali melihat Taj Mahal depan mata, aku duduk bersendirian menatap binaan agung ni selama 20 minit kalau tak silap, tanpa bercakap apa-apa, sebab aku betul-betul terkesima dengan betapa indahnya seni bina Taj Mahal yang sangat majestik. Dan jujur aku cakap, sampai ke hari ini aku masih tak dapat lupakan momen tu. Selain Taj Mahal dekat Agra, masih ada lagi banyak peninggalan yang tak kurang megahnya, memperlihatkan keagungan peradaban masa lalu oleh dinasti dan empayar yang terdahulu. Ada Golconda Fort dan Chamina dekat Hyderabad, Qutub Minar dan Red Fort dekat Delhi, Kuil Matahari dekat Odisha, Jaisalmer Fort, Hawa Mahal dekat Rajasthan, Chota Imambara dekat Lucknow, Tajul Masjid dekat Madhya Pradesh, dan banyak lagi. Ketujuh, makanan. Bila bercakap pasal makanan, memang India lah juaranya. Setiap negeri punya bermacam masakan dan hidangan berbeza. India ada terlalu banyak makanan untuk ditawarkan. Mula dari selatan, Tamil Nadu, Kerala, Telangana, Karnataka, sampailah naik ke utara dekat Uttar Pradesh, Punjab, Himachal Pradesh, Kashmir. Semua negeri tu ada makanan istimewa diorang yang tersendiri. Kalau korang tanya aku, makanan negeri mana yang paling aku suka? Mungkin aku akan jawab makanan dari Gujarat dan Tamil Nadu. Tapi makanan Punjab pun boleh tahan juga. Especially Punjabi Kadi Pakodi. Memang tak boleh lupa lah rasa dia. Yang seterusnya, shopping. Ini mungkin perkara yang tak dapat ditolak oleh kaum perempuan, dan India sememangnya ada banyak produk dan kraftangan yang dihasilkan dengan baik dan teliti. Setiap wilayah tu cenderung untuk mengkhususkan diri dalam industri tertentu yang diwariskan dari generasi ke generasi. Mula dari kraftangan orang-orang gurun yang duduk dekat padang pasir, seni tembaga Rajasthan, Pashmina orang Kashmir, sutera Chennai, berlian Gujarat, pulkari Haryana, sampai ke batu marmar Agra. Itu belum lagi jenis-jenis sari yang signifikan dan berbeza bagi setiap negeri. Dan dalam masa yang sama, shopping ni ada baiknya sebab kita akan membantu meningkatkan sosioekonomi penduduk-penduduk setempat dan pemain-pemain tourism industri untuk mereka meneruskan kelangsungan hidup. Kesembilan, festival. Terdapat banyak festival yang berlangsung hampir setiap hari dekat India. Korang cakap je apa, mesti ada festival yang spesifik untuknya. Gajah, unta, perempuan yang belum berkahwin, layang-layang, madu bunga, ulang tahun Dewa Krishna, kepulangan Dewa Rama, Hanuman, dan banyak lagi. Aku sendiri adalah orang yang gemar untuk berkunjung dan merasai pelbagaian perayaan yang disambut dekat India. Bila aku ikut serta dalam sesebuah acara tu, aku merasa sangat dekat bersama kehidupan rakyat sana, sebab aku dapat merasai hembusan nafas, denyut nadi, bahagia dan gembira mereka, larut dalam hinga-binga dan gegap gempita sebuah perayaan. Selain Holi dan Deepavali, ada bermacam lagi perayaan besar di seluruh negara macam Durga Puja, Pushkar Mela, Pongal, Dussehra, Jallikattu, Teyam, dan bermacam lagi tradisi ribuan tahun penganut Hindu yang penuh warna. Selain tu, kalau korang berpeluang untuk datang ke majlis kahwin orang India, jangan lepaskan. Yang terakhir dan yang paling penting sekali, kesesakan. Sejujurnya, salah satu sebab terbaik untuk travel ke India adalah buat korang rasa sendiri vibe dia tu. Angka 1.3 bilion penduduk bukan angka yang main-main. Negara ni memang padat dengan manusia, penuh cerita, kisah hidup, banyak pelajaran dan pengajaran yang kita boleh dapatkan. Tapi bukan semua orang suka dengan suasana yang sesak, huru-hara dan kacau bilau. So bagi golongan yang macam ni, korang boleh cari tempat-tempat spiritual macam Varanasi, Haridwar, Dharamsala atau Auroville. Aku sendiri pun pernah stay sekejap dekat Rishikesh, tempat yang diberi jolokan sebagai the capital of yoga. Tujuan aku ke sana pun memang nak cari ketenangan. So sempatlah juga aku ikut kursus yoga dan belajar buat meditasi untuk rehatkan minda dan rohani. Tapi bagi aku sendiri, di sebalik kekacauan dan huru-haranya India, semua tu yang akan menambah sensasi ke dalam perjalanan korang di negara yang berjuta warna ni. Jadi bagi yang merancang nak ke sana,
jangan takut untuk larut bersama segala kekacauan negara tu, dan siapkanlah diri korang untuk terima kejutan budaya. Aku jamin bila korang dapat pengalaman macam tu, korang akan alami India dalam bentuk yang paling tulen.